Kita nak bercerita tentang kita jaga kita. Sudah semisi kita memberikan penghargaan kepada petugas-petugas barisan harapan. Sama ada di bahagian kecemasan atau di bahagian penyakit perjangkit yang mendepani dan juga sama-sama untuk memutuskan rantaian COVID-19. Mm -hmm. Jadi hari ini di studio kami bawakan Dr. Nur Elani Borhan selaku pesyarah dan pakar perubatan kecemasan UITM, Hospital Sungai Buloh dan juga Hospital UITM Sungai Buloh. Ya. Apa khabar selamat pagi? Selamat pagi, Doktor. Baik, uh, kita nak ucapkan terima kasih kepada Doktor kerana uh, sejak bermulanya pandemik COVID-19 ini melanda negara ...sebab petugas bersih dapat tidak berhenti... ...dalam memastikan agar merawat pesakit... ...tujuan memastikan kontak rapat dan sebagainya... ...dapat dilaksanakan. Tapi sebelum itu, Doktor, di Hospital Sungai Buloh... ...sekarang ini dijadikan sebagai hospital rawatan... khusus untuk COVID-19. Jadi mungkin pengalaman Doktor sebelum kita memulakan... ...dan juga melanjutkan bicara... ...pengalaman Doktor sendiri bermula pada awal tahun... ...sehingga kini dalam merawat dan juga menjaga... ...pesakit-pesakit COVID-19. Okey, sebenarnya... Saya bekerja di dua hospital. Mm -hmm. Satu ialah Hospital UiTM di kampus Sungai Buloh mm -hmm. dan juga ni hospital kejabatan kecemasan Hospital Sungai Buloh. Okay. So yang unik ya pasal Hospital UiTM ni dia bersebelahan dengan Hospital Sungai Buloh. Mm -hmm. So bila Hospital Sungai Buloh jadi khusus untuk hospital Covid, mm -hmm. so pesakit-pesakit yang bukan Covid ni kita terpaksa fikirkan mana kita nak hantar kan. Mm. So KKM telah you know, sarankan untuk hospital-hospital kerajaan lain untuk ambil dan hospital universiti lain untuk ambil. Mm -hmm. Disebabkan UITM betul-betul sebelah dengan Sungai Buloh, so kita pun mengambil pesakit ini. Lepas itu you know, banyak mesyuarat dengan pengarah hospital Sungai Buloh untuk meragamkan khidmat pesakit kita semua. Mm -hmm. So yang menariknya pada fasa permulaan awal tahun ni kita tak ready lagi. Mm -hmm. Ini kita tahu penyakit ini akan datang, Okey, mm -hmm. okay, COVID tapi you know preparation itu dah start. But dia tak video so, tidak expect dia akan jadi sebesar itu by bulan March. Mhm. Mm But by that time kita dah sediakan banyak benda macam kita ada bahagian unit kecemasan Sungai Buloh. Okey. Dia tingkat atas. Mm -hmm. Betul dia ada tingkat bawah di bahagian forensik yang ada parking semua tu. Mm -hmm. So apa yang kita buat is kita tukarkan bahagian bawah tu kepada kita panggil screening center kita. Ah. Di mana so dia tak ada you know patient yang nak datang untuk kena swab, nak check screening untuk COVID, dia tak mengganggu. Itu you know, kecemasan oh, di atas lah. So, urusan di atas dapat berjalan dengan normal. Mm -hmm. Tuan antara satu daripada boleh. So, kita kena buat lagi satu unit untuk screening di bawah. Mm -hmm. Dia mengambil MO dengan Alhamdulillah KKM dia mobilisasikan petugas. So, dia hantar MO-MO daripada hospital lain untuk datang menolong di bahagian screening center kita. Mm -hmm. So, kita banyak. So, tempat tu bermula dari awal-awal. orang guna macam kemah. Kemah biasa, askar mm -hmm. dengan kipas je tau, Memang kesianlah kalau dia tengok. Mm -hmm. Tapi lama laun kita dapat letak you know a proper cabin yang ada aircon kita had enough PPE hmm. dengan sumbangan so lawan dia makin berkembang dan makin bagus. Dan uh, kalau kita lihat sebenarnya sekarang ini kepadatan pesakit Covid-19 yang berada di Hospital Sungai Buloh mungkin sekarang ini lebih terkawal jika dibandingkan dengan sebelum ini. Uh, jadi uh, mungkin doktor juga boleh kongsikan bagaimana sebenarnya uh, behaviour masyarakat di sekitar yang mungkin juga berada di Hospital Sungai Buloh itu, bagaimana kawalan kendiri mereka ataupun daripada matan dan juga pandangan doktor sendiri. Setakat ini, sekarang kita sudah memasuki fasa, kata fasa ketigalah. Hmm. Uh, walaupun sebenarnya bukan Malaysia di peringkat global sekalipun sudah sudah pun memasuki fasa-fasa yang berikutnya bagi gelombang um, baru COVID-19 ini. Okey. Senang nak cakap macam inilah. Um, kita nampak sememangnya gelombang ketiga ni lebih mencabar berbanding dengan sebelumnya. You no, know? sebab you nampak COVID yang ada di kluster Kedah, Sabah, dia dah disahkan ada mutasi. Hmm. Kita panggil mutasi D614G ni. Dia lagi cepat merebak, lagi senang. Okay. So untuk siapa-siapa nak kena, lagi senanglah kita dapat kan mm. and back to etika kita nak mengamalkan SOP so nak cakap kita ni manusia mm. I faham mm -hmm. so kalau kita nak amalkan SOP 100%, 100 setiap hari tu is susah mm. betul kan masuklah sebab ini benda yang baru untuk kita kan mm. kita pun tak biasa dengan benda-benda ni you know ada yang take it as menyusahkan but walaupun susah you kena ingat ni It's difficult tapi it's not impossible. Okay. So kita kena buat dia dan kita mesti buat dia. Mm -hmm. Sebab kalau kita betul-betul amalkan SOP ini, kita boleh menghindarkan diri kita daripada dijangkiti COVID. Okey. Tapi kita tahulah kan antara sikap-sikap mm -hmm. uh, setengah anggota masyarakat dia orang ikut SOP. Mm -hmm. Tapi sebab dia orang takut kepada penguat kuasa. Mm -hmm. Dia orang tak nak kena, you know, nanti kena tangkap, lepas tu kena saman RM1000. RM1000 is a lot of money kan. Tak kena. So sikap ni kena buang because the reason orang pakai mask pun ialah majoriti sebab orang takut bukan untuk kesihatan diri orang sendiri. Mm -hmm. So tak nampak mentaliti kita of ignorance tu ada dekat situ. Okay. Kan? And macam kita pun semua keluar jalan kan. Mm -hmm. kan kita Kan bila tengok kadang-kadang dia orang check temperature pun tak check betul-betul. Mm -hmm. Bila dia orang tulis maklumat tu pun maklumat pun macam cak ayam nak baca balik pun tak boleh. Mm. -hmm. And I pernah tengok setengah-setengah orang dia orang nak buat kan scan my sejahtera tapi phone hitam je blank je. So <laughs> macam angkat phone, tekskan je. Heem. Macam cacah je. Ha, so bila you come macam tu, you know, you <laughs> kena faham the reason kita bukan nak menyusahkan tu. SOP <laughs> dibuatkan oleh kerajaan untuk kawalan kendiri dan untuk kesihatan kita dan masyarakat kita. Okay. Kita bukan niat nak menyusahkan orang. Sebab tu uh, saya boleh gambarkan sekiranya virus itu boleh kita nampak dengan mata kasar, mungkin rakyat mm. kita akan lebih takut dan juga lebih berhati-hati dalam melihat dan juga menilai pergerakan, pergaulan dan juga uh, kehidupan seharian. Cuma yang lebih pentingnya, uh, kalau kita selalu diperingatkan supaya memakai pelitup separuh muka, sekiranya ke tempat-tempat awam mm. atau tempat-tempat yang berisiko dan juga sesak, perjalanan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Uh, dan juga dahulunya mungkin dah dicadangkan, oh selepas balik daripada ke tempat awam, Awam, mungkin balik boleh mandi, cuci pakaian dan sebagainya. Uh, sejauh mana sebenarnya uh, kita kata pematuhan kepada uh, extra precaution seperti uh, mandi, mencuci pakaian, sanitize kawasan permukaan itu boleh memberikan peratusan yang lebih besar terhadap pencegahan dan juga pemutusan rantaian COVID-19? Oh banyak you tanya ni sebenarnya. <laughs> so kita mula daripada pencegahan extra tu kan. Mm -hmm. Kita start daripada pelitup muka lah katanya ya? mm -hmm. pakai face mask kalau you kalau tengok sekarang macam-macam jenis face mask kita nampak. Okey, macam-macam warna kita dah nampak. Yang jenis fabric, yang jenis three ply, tapi hmm. yang kita suruh rakyat memakai ialah three ply. Three ply. Ya, yeah, dengan alasannya tahu tak kenapa? Sebab tiga yang berbeza. Yes. Yang <laughs> boleh menapis setiap yes. <laughs> debu ke virus Itu tersebaik. yang paling berkesan lah untuk. <laughs> ya, yeah, betul. Hmm. Tapi hmm. dia tengok sekarang kadang you nampak orang pakai terbalik. Ah. Yang yeah. bagi dalam tu dia pakai luar. Hmm. So There's a reason kenapa ada dalam dengan luar. Kadang-kadang bila kita tegur, dia orang kata, alah, sama je. Asalkan tutup muka. Hmm. Okay, there's a reason. Because bahagian luar tu kita ambil sebagai, dia, um, apa hydrophobic. So, hmm. dia kalis air lah hmm. boleh katakan. Okay, and dia bagi filter untuk partikel-partikel yang besar. Dan kita ada filter dalam yang akan filter partikel lebih kecil. Okay. Seperti virus, you dan bakteria semua. Bahagian dalam pula hidrofilik dia serap air hmm. so dia serap moisture ilio semua tu jadi hmm. so, adalah basah kuyuk dalam tu. Hmm. so kalau you pakai terbalik you nak serap apa hmm. daripada luar hmm. so that is one pemakaian emas okey? dan pula penjagaan lain macam you kata basuh tangan hmm. tadi you cakap kan pasal cara-cara membasuh tangan kan hmm. tapi masalah memang ada cara betulnya hmm. which is bukan setakat buat macam ni dan macam ni and we're done hmm. ok so masyarakat kena ambil tahu the proper hand washing punya teknik. Okey. Okey, budak 4 3 4 tahun pun aja ai. Mm. So I think orang yang lebih tua patut lagi matang dan patut lagi senang memahami benda ni lah. Mm -hmm. Bab mencuci dan nak, you know disinfectikan tempat kita kena ambil tahu you know berapa jam benda tu akan ada pada satu permukaan. Mm -hmm. Contohnya paip air. Okey. Copper tu kan um, ataupun steel kita. It takes about 3 to 4 hours virus tu akan ada oh. di atas permukaan tu pemukaan plastik apa apa plastik makanan kita beli kan uh, that one is about 2 to 3 days mm -hmm. okey kajian dah menunjukkan so sebab tu kalau kita ambil benda-benda ni pun susahlah kita kan kita nak pakai plastik nak ambil shilling semua tu kan mm -hmm. so the best thing is hand washing okay. so balik rumah basuh cuci tangan sebagainya mm -hmm. tapi kajian dah menunjukkan um, chances untuk dia nak merebak melalui baju is actually quite rendah lah. Okey. Okey, tak ada proper kajian dengan tu. Kasut ada di tapak kasut ada kajian di China yang masa zaman covid bulan Februari March masa itu mm. dia orang actually check tapak kasut pekerja-pekerja hospital ke China memang dia dapat tengok kan ada tapak. ada mm -hmm. tapi kita dengan bagusnya kita tinggal kasut kat luar rumah mm. kan bukan <laughs> macam orang barat yang bawa kasut masuk mm -hmm. so it's okay dari segitulah mm -hmm. kelas okay, kita tak memegang tapak kasut kita semua kita basuh tangan lepas tu it should be good enough mm -hmm. but let's say you baru balik dari tempat yang ramai orang crowded. You rasa risiko you tinggi you baru balik shopping ke apa-apa. Mandilah dulu hmm. kalau boleh. Okay macam saya balik kerja memang saya akan make sure saya mandi tukar baju dulu before okay. I jumpa anak-anak mm -hmm. just extra precaution je lah satu yeah. lagi uh, mungkin antara masalah lain yang dihadapi oleh masyarakat di luar sana um, paranoid tu satu hal maksudnya dia akan sentiasa mencuci tangan walaupun di mana juga mereka berada yes. memang itu satu keperluan tapi dalam satu tempoh yang lama hmm. akan memberi kesan terhadap tapak tangan mereka contohnya hakisan dan sebagainya uh, saya ada beberapa kenalan yang mempunyai masalah tersebut jadi mungkin sedikit saranan daripada pihak doktor sendiri bagaimana sebenarnya untuk mereka mengelakkan daripada di tangan mereka terhakis disebabkan oleh terlalu kerap menggunakan uh, cecair pembasmi kuman ataupun mm. terlalu kerap mencuci tangan mereka disebabkan oleh paranoia yang mereka hadapi sekarang ini uh, menghadapi COVID-19. Mm -hmm. Okey, itu saya faham. Sebab ramai pekerja hospital pun dari dulu dah macam tu. Mm -hmm. <laughs> Masalah okay. juga tu. Uh, tangan saya sendiri pun dah lagi kering daripada lah kan. Mm. So the best thing we can do is you don't need sanitizer alcohol percentage dia is about 70 to 80%. Okey. Okey. Okay. Kalau you tak boleh nak handle alcohol percentage tu the best thing is basuh dengan sabun okay okay bring around your own ada soap lah kan mm -hmm. because ada setengah orang di ada certain soap dia orang allergic tu they get eczema mm -hmm. ke dermatitis from it mm -hmm. so bring your own soap around If, kalau you betul-betul tahu lah you ada masalah tu. But if setakat you know tangan you lebih kering daripada biasa kan. Just guna lotion make sure you guna your hand cream properly uh, lah ah uh, just moisturize uh, doktor saya ada terbaca laporan oleh Kementerian Kesihatan uh -huh. mengatakan kebanyakan kes-kes COVID-19 yang dirawat di peringkat kritikal ataupun memerlukan bantuan pernafasan adalah disebabkan ah uh, kelewatan untuk mendapatkan rawatan ataupun untuk mendapatkan nasihat daripada pakar perubatan. Mungkin gejala itu sudah sampai kepada fasa yang lebih teruk baru ingin mendapatkan rawatan. Apabila gejala yang biasa bermula seperti batuk, demam dan sebagainya dibiarkan begitu saja. Jadi sebenarnya pemahaman asas kita apa yang perlu dilakukan sekiranya kita ada sedikit gejala, adakah boleh terus pergi untuk mendapatkan rawatan dan juga nasihat ataupun terus mendapatkan test COVID-19 ataupun apa sebenarnya prosedur untuk memastikan ia tidak terlambat bagi merawat bakal pesakit Covid-19. Okay, when it comes to this, you can ingat but ah uh, dokumen kontak rapat, pernah dengar tak? Mm -hmm. Atau kita yes. panggil primary so, contact kepada to... Covid, you know mm -hmm. contact sekunder secondary contact. So, kita start dengan katalah saya kena Covid eh. Mm -hmm. So, orang yang berkenalan dengan saya, mm -hmm. Semua tu, you know yang bercakap dengan saya, yang duduk serumah dengan saya, kita panggil sebagai primary contact saya. So, mm -hmm. Kalau saya kena Covid bahagian PKD akan terus koordinang untuk panggil untuk swap. Okey. Okey, so dia orang terpaksa pergi untuk swaplah. Mm -hmm. Tapi apa jadi dengan orang yang berkenalan dengan primary contact saya yang mm -hmm. pergi tempat kerja yang sama. Mm -hmm. so orang ialah secondary contact sekarang ni. So once primary contact saya dia akan di swap dua kali. Okey. Okey. Uh, hari pertama dengan dalam 48 ke hari ke lah kita cakap. Mm -hmm. so kalau dia orang negatif, secondary contact kita boleh balik bekerja seperti biasa. Okay, okay, Tetapi primary contact ni kalau saya betul confirm positif, hmm. orang kena stay quarantine untuk 14 hari di rumah. Dia nak tengok. Yes, okay. 14 hari di rumah seorang, okay? bukan bergaul dengan keluarga. Baka. Which ramai orang buat tahu sebenarnya. Hmm. Okay, walaupun dia quarantine di rumah, orang bergaul dengan ahli keluarga lagi. Hmm. Ahli keluarga keluar pergi kerja. Hmm. So, itu hmm. yang jadi merebak-rebaknya. Hmm. Okay. So, sekarang ni kita dah tahu dari segi macam mana kita screen contact-contact kita. Lah. Hmm. So, pasal gejala pula, dia kata dalam 20% je yang sebenarnya tak ada simptom langsung. Okay. Lebih daripada itu WHO cakap pada fasa permulaan masa virus kita masih rendah dalam incubation period dia lagi kita mungkin tak ada gejala lagi. Okay, that's why kita kadang-kadang kadang dia orang kata kita dah dua kali swab kenapa kita nak quarantine 14 hari? Betul? Sebab gejala tu mungkin boleh keluar hari ke-13 hmm. atau hari ke-14. Memang last day tu something akan happen. Hmm. Which banyak kali kita dapat di hostel Sungai Buloh dia orang kata oh esok dah boleh keluar kuarantin. Hari ni masuk hospital. Hmm. Sebab dia dah start susah nafas, batuk-batuk hmm. dengan teruknya. So this is apa yang jadilah sebenarnya. Tapi dekat KL you tengok bahagian Kuala Lumpur, Selangor, benda ni terkawal because kita boleh screen dekat banyak tempat. Kita boleh pergi hospital swasta where dia orang akan bagi apa test yang you nak dia boleh sediakanlah. Betul. Kita ada hospital kerajaan kita. Dan kita ada PKD kita yang mesti sering akan check. Problem ni datang di tempat macam Sabah. Hmm. Saya so, ada ramai kenalan yang bekerja di Sabah. So, mereka, bukan komplain lah. It's just that resources mereka berbeza dengan kita kan. Hmm. So, bila mereka nak hantar swap, result dia datang balik lambat. Hmm. And then, ramai rakyat Sabah, mereka duduk di kawasan pedalaman, kampung-kampung macam tu. So, untuk mereka nak dapat rawatan tu. Diorang, agak, suka. Ah, agak, suka. untuk orang, and orang pun tak begitu, you know, memahami COVID ni sebab dia tak dapat info macam kita dapat info pasal hmm. COVID. So bila dia bila dia orang datang ke hospital tu, memang keadaan donor teruk dan terpaksa diintubi dan dipasang pada ventilator lah. Hmm. So like, macam you know orang dok cakap dekat macam kawan saya di Queen Queen Elizabeth I, Queen Elizabeth II ramai pesakit dah masuk ke ICU. memang tak dapat Datang atur. terus ke ICU. Ada yang teruk-teruk dalam masa sehari masuk ICU. Ada yang tengah tunggu dekat kecemasan pun dah kan dan kita kena tunggu dekat bawah sebab atas kos, atas penuh. Hmm. Hmm. Jadi pokok pangkalnya amalan kendiri itu yang perlu mereka peranan kalau mungkin sedikit nasihat daripada doktor sendiri hmm. untuk kita sama-sama membantu mereka yang berada di kawasan pedalaman uh, mungkin dalam keluarga ke untuk memberitahu mereka. Jadi kalau nasihat datang daripada doktor sendiri seseorang individu yang lebih berkaliber untuk memberitahu ini kepada mereka mungkin mereka akan lebih mendengarlah jika dibandingkan dengan kami yang berada di sini. Doktor silakan nasihat sharingkan untuk mereka di luar sana. Okey, nombor satu kan, kita yang berada di red zone ni, kalau boleh janganlah pergi balik kampung sekarang. Okey? Kau selalu kat kampung ada orang-orang tua kita. Mm -hmm. Kita tak nak we don't know apa yang kita ada sebenarnya. Betul. Mungkin kita mungkin kita amalkan SOP tapi ada sekali-sekala kita kan breach SOP kita. kita tak tahu kita mungkin jadi carrier, kita bawa balik kampung, terkena dekat atuk nenek kita. Kalau dia orang kena, res, risiko dia orang sangat tinggi untuk lagi teruk. Kalau kita tengok, kebanyakan kematian adalah daripada mereka yang berusia dan juga ada penyakit-penyakit lain. Mm -hmm. So, that's one thing. Nombor dua, kalau bergejala, cepat-cepat cari rawatan. Mm -hmm. okay, jangan tunggu. So, the moment you bergejala, pakai mask, pergi cari rawatan dengan cepat. Klinik kesihatan ada di merata-rata. Mm -hmm. okay. Kalau tak tahu mana nak pergi, kan? just pergi klinik kesihatan. Okay. Kalau tak tahu juga, klinik... Ini you know, kebaikan orang pendalaman kita nak pergi klinik swasta tu agak sukar lah kan. Betul. So nak like cakap klinik kerajaan, klinik desa pun kita boleh pergi kalau kita perlu sangat lah untuk kawasan pedalaman. Hmm. Hmm. Salah eh. Satu perkongsian dan nasihat yang baik. Terima kasih hmm. Dr. Nur Elaini Burhan, pensyarah dan juga pakar perubatan kecemasan UITM, juga bertugas di Hospital Sungai Buloh dan juga Hospital UITM Sungai Buloh kerana berkongsi tentang Kita Jaga Kita. Itu adalah nasihat yang boleh dibawa dan juga terus diperingatkan daripada anda semua supaya kita bersama-sama dalam memutuskan hantaran COVID-19. Hmm. Okey, baik. Uh,